Hai, Assalamualaikum. Selamat pagi. Pagi-pagi kita kena happy dan berkongsi sebanyak mungkin manfaat kepada ramai orang. So, pagi ni saya nak berkongsi apa yang saya belajar pada hari Ahad lepas di workshop ataupun bengkel Blueprint Mesin Marketing. Okey, yang dikendalikan oleh BRC Team Tuan Hari. Okey, sedikit tak banyak tapi semoga ia bermanfaat. Okey, dan dalam Blueprint Mesin Marketing ni Tuan Bukhari banyak berkongsi tentang cara pemasaran yang berkesan, yang memang proven dan telah dilakukan oleh orang dulu, orang lama-lama. Jadi kita nak tiru bagaimana pemasaran ini berjaya pada masa lepas dan akan berjaya pada masa kini. Okey, sebelum saya go through kepada dia punya langkah, kita ada lebih kurang dalam 7 langkah lah. Sedikit intro ataupun pemikiran yang perlu kita ada tentang marketing ataupun pemasaran. Okey, pemasaran ni bukanlah jualan. Pemasaran ataupun marketing adalah sesuatu yang orang akan beli tanpa menjual. Beli. Kita tak menjual tapi orang beli. Okey, itu adalah marketing. Dan orang dah kenal, faham dan percaya. Itulah marketing. Okey, untuk melakukan marketing dalam workshop kita diberitahu oleh Tuan Bukhari kita ada 7 step 7 step yang mana kita kena susun pelan pemasaran ni mengikut kita punya suhu prospek. Maksudnya dekat sini suhu prospek ada suhu prospek kita yang kejap ya. Yang memang suhu dia memang nak beli, dan kita ada kategori terbuka nak beli, dan kita ada suhu prospek yang belum fikir pun nak beli, dan ada yang tak minat dan memang tak minat. So kita kena levelkan setiap suhu prospek ni mengikut dia punya strategi dan pelan pemasaran. Okey, itu adalah prinsip utamalah dalam mesin marketing ni. Seterusnya saya nak berkongsi dengan 7 step 7 step sebelum kita buat jualan. Kita ada 7 step pemasaran. Yang pertamanya kita ada fasa 1 iaitu fasa mengenal pelanggan. Okey, dalam fasa mengenal pelanggan ni contoh dia penting dia penting untuk membina ataupun untuk mencari atau mengumpul prospek mengikut suhu. Okey, ingat ini bukan jualan, ini adalah proses marketing. Yang mana step fasa pertama dia kita kena kenal pelanggan kita. Yang mana fasa nak beli, fasa berminat ataupun fasa tak berminat. Mungkin dia dalam workbook ni Tuan Bukhari ada terangkan, mungkin saya akan kupas kemudian dalam blog, so nanti boleh follow. Okey, fasa mengenal pelanggan ni penting sebab manusia tak peduli pun pasal produk, tapi kalau produk tu boleh improve dia punya life, boleh mencapai matlamat dia, menyelesaikan masalah, dia akan beli. So bukan sebab produk tapi because of the value of produk tu sendiri. Okey, yang seterusnya kita ada fasa kedua. Ingat fasa pertama tadi kita dah kenal pelanggan, so kita kena asingkan pelanggan mengikut kita punya suhu. Okey, yang kedua kita nak cari, kita nak kumpul dan juga kita nak tarik prospek tadi yang mengikut suhu tu dalam fasa 2 iaitu sembang dewan. Okey, dalam fasa sembang dewan ni
dia belum fasa menjual lagi, tapi ia adalah fasa yang mana kita nak tarik at least 30% kita punya prospek tu dalam satu prospek list ataupun prospek group ataupun dalam satu dewan lah. Maksudnya kita dah kenal pelanggan kita mengikut suhu dan kita nak tarik pelanggan tadi tu dalam satu grup prospek. Okey, contoh grup prospek yang tak berminat nak beli. Okey, kita nak kumpulkan dalam sembang dewan tu. Jadi apa yang dikongsikan oleh Tuan Buhari, formula untuk sembang dewan ni, kita kena buat headline yang menangkap jiwa. Okey, di sinilah Tuan Buhari berkongsi kita ada jenis headline ataupun tajuk-tajuk yang ada yang biasa-biasa, ada yang headline yang memang based on trust ataupun ada headline yang memang very specific kan. So dekat sini Tuan Buhari juga berkongsi macam mana headline orang ataupun headline marketing zaman dahulu yang menangkap jiwa. So banyaklah refer yang Tuan Buhari tunjukkan semasa kelas. So seterusnya tadi ingat kita dah kena pelanggan, maksudnya kat suhu mana, dan kita ajak dia untuk sembang dewan, kita kumpulkan ataupun tarik prospek dalam satu grup. Okey, dan untuk fasa 3 kita ada spotlight sakti. Ni fasa 3 maksudnya ini proses marketing tau. Kita bukan nak menjual, kita just baru kenal pelanggan dan kita kumpulkan dalam satu group of prospect, and then kita nak bagi yang fasa 3 is spotlight sakti. Okey, dalam spotlight sakti ni dia adalah penerangan tentang macam mana spotlight sakti ni betul-betul memberi ataupun membuka minda prospek untuk dapatkan untuk dapatkan kepastian kenapa sekarang dia mencari kan. Banyak nanti saya akan kupaskan. So dan seterusnya kita ada fasa 4 tawaran mini. Okay, tawaran mini ni maksudnya tadi kita dah kenal pelanggan kita dah kumpulkan dia dalam satu sembang dewan, kita dah bagi highlight apa masalah dia yang mungkin kita boleh bantu, macam mana dengan masalah tu dengan cara yang kita offer ni boleh selesai. Dan kita buatlah tawaran mini. Okey, for those yang nak betul-betul masalah ni settle, kita ada tawaran lah. Kita ada tawaran percuma, kita ada free, kita ada gift, kita ada trial. Maksudnya kita offer yang something yang benefit untuk dia. Sebab kita nak attract dia punya minat sebelum kita convert tu proses jualan. Itu yang fasa 4. Dia fasa 5 barulah kita buat sale conversion and conversation. Okey, ni pun banyak dia punya point. So saya tak dapat nak terangkan dalam video, tapi insya-Allah saya akan share di blog. Dan sikit tentang sale conversion ni, antaranya kita boleh ringkaskan kepada prospek kita, layak tak layak dia untuk dapatkan bantuan kita. Okay, dan yang keenam kita ada fasa upserve and upsell. Okey, menjual lepas proses jualan. Okey, ini pun ada dia punya point tersendiri sebab dalam proses marketing ni dia ada tiga main point lah. Maksudnya kita dah cari, kita dah tarik, dah kumpul, dan kita buat customer tu kenal dan suka dan percaya kepada kita. And the last is kita nak buat dia beli, repeat dan juga bagi reference kepada kita. So fasa 7 is a strategi pendakwah kedekut ni lah. So banyak tip diberikan. InsyaAllah saya akan kupakan lebih lanjut lepas ni. Semoga bermanfaat. So jangan lupa untuk berkongsi video ni kalau ianya bermanfaat untuk anda dan untuk orang lain.